Weh. Eh, apa ni? Eh, apa ni ambil phone orang? You, chill lah. I tahu apa you rasa. Takkan sebab break up pun, you tak boleh cari lelaki lain kat luar. Sini, I tengok phone. You, ini muka perompak you. Setakat lelaki macam ni, dekat luar sana banyak lah. Kalau you tak jumpa, datang balik rooftop ni cari I. Okay? You dah tingkat berapa ni? Tingkat 7. Dah lah, you pergi main jauh. I naik sorokom tak senang. Awak yang nak melalui diri semalam tu kan? Tapi hari ni dah okey dah. Baguslah macam tu. Nama you siapa? Lana. Faiz. Faiz Rul. Okey. Dancing in the mirror, singing in the shower. Boleh diam tak? Ah, gemuk! Gila gemuk. Kau mati kan? Kau mati kan? Kerja kau ni... Kau nampak ni kerja? Kau nampak? Boleh buat kerja tak? Bos bagi kau gaji kat sini, buat apa? Menyanyi? Aku tengah buat kerja. Buat kerja kau. Menyanyi je. Stres aku. Kalau suara sedap tak apa. Kalau gemuk, sama macam bos. Woi! Kau tengok, kau tengok. Semua sebab kau tak gemuk. Gila. Gila apa? Gila, kau pagi. Kau tunggu, kau cekrek kau kerja lagi. Bunuh dia gemuk! Bila kita bunyi komputer ni? Taj! Taj! Gula-gula goreng lah. Boleh lah. Tak apa. Terima kasih lah. Jai. Faiz! Ha? Nak tak? Apa tu? Gula-gula goreng? Boleh lah. Satu je. Oh, satu je. Kau ambil lah semua. Betul? Betul. Si. Faiz. Ha. Satu. Ha, nah. Terima kasih. Merenung keluar jendela. Bayu pagi meniup lembut. Lihat bintang di angkasa. Purnama menerangi gelapku. Dan bila fajar menjelma, itu permulaan hari baru. Dunia gamai bunyinya. Sunyiku hanya Tuhan tahu. Dalam perjalanan banyak persimpangan, di mana kita bertukar arah. Kau lurus ke kiri, aku tegak ke kanan. Hi everybody, thank you for watching Gossip TV. I'm your host, Brian Chai. And today, we invite Street Racer from a Street Club TV. And now, let's welcome Street Racer! Hello! So, betul-betul kan awak Street Racer? Ya, yeah, betul. Street Racer dari Kelantan, but muka Jepun sikit. Okay, boleh tanya satu soalan? Laki ke perempuan kau, rambut panjang, tangan cantik ni? Apa khabar semua? Mereka kata masa depan kami sungguh cerah. Lyrics dan rap kami bak anugerah. Ini semua sebelum semua. Hello Kamil, kau kat mana tu? Hello Faiz, aku tengah main game ni. Jom lepak makan tak? Aku lapar lah. Tak boleh Faiz, aku tengah syok main game ni. Sesok lah. Okay, takpelah macam tu. Next time eh. Okay, bye. Lana. Faiz. Haa, suara je. Main kerja ni? Ya, main luar. So, bisa juga makan kat sini? Boleh lah. I suka makanan dia sedap. Boleh lah. Excuse me. Lana, please. Abang.
bagi saya satu audio dengan ice cream. Okey. Itu saja. Ha, itu. Thank you. So, you was kena lewat? Eh, tak adalah. Dia makan curry pop je. Itu pun office mate yang kasi. Betul, kenapa? Boleh lah. You memang suka makan kat sini ke? I don't know. I suka dia punya interior bawa-bawa kat atas sekolah air ni macam tu kan? Rasa macam kat space pun. Betul, ini macam alien lah. Eh, apa tu? Okay. Okay, thank you. Okay, let me try this. If it's nice. Arna. Hey, baik tengok Vine lah. Eh, Vine best kot. Itu favorite apps I tau. Macam banyak gila idea dia yang best-best dalam tu. Ini funny lah. Eh? Suka. Hidup jangan, jangan dibikin susah. Bawa santai, seperti kau dah ajar. Hidup jangan, jangan dibikin susah. Ikuti kata mereka tak ada habisnya. Tak pedulikan katamu. Tak pedulikan omonganku. Eh, Vine juga. Eh, dah boleh, tak boleh. First time I belanja, tak boleh. Thank you. Hi, good morning and we're breakfasting. Oh, macam susah je. Eh, tak apalah. I buat special tau. I buat sandwich that you. Tak apa, jom lah masuk. Kita makan sekali. Alright. Nah, ni ayah you. Ayah. Hey! Silap-silap. Ayah kurang manis. Ni ayah you. So, why suddenly you buat breakfast untuk ayah ni? I don't know. I bangun-bangun tadi tiba-tiba teringat dekat you. So, I thought, try lah. Okay, let me try this, okay? Okay. Sedap tak? You masak apa ni? Tak sedap. Sedap gila. Banyak lah you. I rasa kejut lah. Asal aja je, memang sedap gila. Saya. Kau yang gemuk. Sedap ni buat. Yo, you kena makan semua ni. Sedap gila buat. Dah lah. Dah hanya sempurna. Tiga album pertama bunyi macam koleksi hits terbaik orang lama. Aku kata aku takkan henti sampai tua bangka. Kalau habis subjek aku dah pengen angka 1, 2, 3 anugerah diterima. Oh, itu tahun lepas, tahun ini cuma dua. Tersenyum tiap kali kalah dengan Nurhaliza. Ditertawakan oleh anakku Inka Medina. Oh, Inka Medina, orang secantik nama. Cantik luar, cantik dalam, cantik macam mama. Faiz, you kena tolong I sekarang juga. I kena ragut. Okey tak? Sini I letak. Sekejap, I letak plaster. Sabar jap. Tahan sikit, okey? Okey. The Wolf of Wall Street. Interesting. Hello Lana. Hello Faiz. Kenapa you call I? Esok malam you free tak? Esok malam? Free kot. Kenapa? Oh, I ingat nak ajak you keluar hangout. Dekat mana? Tempat secret. Esok you tahu. Okay, sure. Okay, jumpa esok, okay? Bye. Okay, bye-bye. Wow, cantik tempat ni. Mungkin dapat idea. Tengoklah I cakap dengan siapa. Ish, boyo pula dia ni. Tengok ni. Baru pukul 4. Nak beli apa? Awal lagi. Dah halah. Hal apa? Kau jangan nak menipu aku. Bagi tahu bos. Aku ada date. Date?
Gemuk-gemuk pun ada orang nak kau. Malang ke friend kau? Macam kau. Yelah gemuk. Weh. Balik tu baik-baik. Kau tu dah tak ada lesen. Aku doakan kau kena roadblock. Padahal muka kau. Masuk jail, nanti aku datang melawat, okey? Aku bawa kau makanan. Hai gemuk. Tash. Kau tahu kenapa? Kenapa barang tak sampai lagi sampai sekarang? Aku rasa supplier lupa hantar tu. Oh, tak apa, aku cek dulu. Hello Lana. Hello Faiz, boleh tak you ambil air kat rumah Sofia? Ha, boleh boleh. Abang habis muasak dengan dia. Ha, iya ke? Okay, tak apa, nanti ambil you. See you. Mwah. Alright, bye-bye. Mwah. Okay, bye. Selamat malam, Cik. Selamat malam. Tadi saya nampak Cik bawa kereta melebihi laju dalam 150 km ni. Oh, iya ke? Jadi minta lesen dan IC, Cik. Ya. Take it easy. Mana Faiz ni? Lana! Eh, Aaron, ni apa kat sini? You please lah datang kat saya balik. Aaron, please. I ada Faiz tau. Ush, bahal lo. So, please. Jangan lah. Kenapa ni? Lana, masuk kereta sekarang. Lana aku punya. Kalau kau nak Lana, kau langkah mayat aku dulu. Mayat sini. Aku langkah mayat kau. Sudah keluar, tinggal satu untuk lu. Hi everybody, I'm Brian from Gossip TV and today we have an interview with a very famous artist in Malaysia. His name Aaron Fazira. So, Kak belum datang. Bagi saya call dia dulu. Halo Kak Aaron Fazira. Awak kat mana? Awak kat mana? Faiz, let apa me explain. Sudah. Faiz. Lana! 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 You nak apa lagi? Tak cukup lagi ke? Faiz, let me explain first. Dah! You ni memang betina tak guna! Macam korang hajar, eh? Maafkan I, Faiz. Memang benar kan cinta itu sukar? Kita mungkin boleh menasihati orang, tetapi belum mungkin kita boleh menasihati diri sendiri.
Bye.